Hello guys, bersama saya lagi di dalam Alright Dapat Channel dalam segmen Suara Orang Kampung. Oke, sebelum saya teruskan, jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Mari kita ikuti berita panas hari ini. Dalam kepanasan itu, pemimpin-pemimpin UMNO yang sudah kelihatan tidak waras sehingga sanggup menyerang, sehingga sanggup mengkritik, ya, sehingga sanggup untuk menghina, dikatakan juga turut menghina mahkamah, ya, karena ketidakpuasan hati mereka yang awalnya kononnya Najib dan juga peguamnya begitu bersemangat untuk memberikan bukti baru, tapi akhirnya apa yang dikatakan oleh mereka, bukti yang dikatakan itu adalah hanya sekadar kabar angin, ya, apabila peguam dan juga hakim-hakim membuat periksa tentang apa yang dikatakan, semua ternyata itu tidak relevan, dan ia sekadar hanyalah kadar angin semata-mata. Dan juga penangguhan diminta turut gagal. Dia beberapa hari minta penangguhan, berapa hari lagi minta penangguhan, berbagai cara, ya, berbagai cara mereka lakukan. Dan akhirnya apa yang berlaku disebabkan perkara ini dengan kepanasan ini, dengan kritikan daripada pemimpin-pemimpin UMNO, ya, pemimpin-pemimpin UMNO seperti Zaid Hamidi, Mahasan, Ahmad Mazlan, ketua pemuda UMNO dan sebagainya. Mereka, ya, macai-macai juga turut, ya, mengeluarkan kata-kata atau kata ancaman, khususnya ancaman kepada ketua hakim negara, sehingga ada yang mengugut untuk mengancam keselamatan keluarga hakim negara. Jadi ini yang berlaku, dan sehingga itu pada hari kemarin, beberapa hari lalu Jumatkah, polis pula dengan cepat membuat siasatan, ya, berkaitan dengan perkara itu. Dan apa yang berlaku, ya, apa yang berlaku kemarin awal hari ini juga kita mendapat berita bahwa individu tersebut yang mengugut, ya, individu tersebut yang cuba mengugut ketua hakim negara dengan mengancam tentang keselamatan lah, tentang pembunuh upahan lah dan sebagainya, hari ini telah ditangkap. Jadi inilah yang berlaku, sahabat-sahabat semua. Katanya lelaki disaki ugut ketua hakim negara direman 4 hari untuk menyiasat apakah tujuan sebenar siapakah yang terlibat atau itu adalah kehendak dia sendiri. Dinyatakan tentang individu, ya, individu yang cuba membuat ugutan ancaman kepada ketua hakim negara tentang keselamatan. Apa yang berlaku? Beliau sudah telah pun ditangkap dan direman selama 4 hari untuk melakukan penyiasatan, ya. Pihak polis, ya, di sini menahan seorang lelaki yang berusia 30-an dan malam tadi bagi membantu siasatan berhubung ugutan ancaman terhadap ketua hakim negara Tengku Maimun Tuan Mat, ya, ketua komunikasi Koprat PDRM Skanda Guru Anandan berkata lelaki itu ditahan di sebuah rumah di Puchong, Selangor sekitar jam 11.45 malam. Katanya pihak polis turut merampas sebuah telepon bimbit yang disaki digunakan untuk memuat naik hantaran berkenan di laman Facebook, katanya. Dan suspek dibenarkan untuk ditahan reman selama 4 hari, ya, bermula daripada kemarin, ya, 20 hingga 23 untuk siasatan lanjut. Siasatan dijalankan oleh unit siasatan jenayah terkelas Jabatan Siasatan Jenayah di bawah Seksyen 4 dalam kurungan 1 Akta Hasutan 1948 karena mengeluarkan, ya, kenyataan yang berkecenderungan menghasut, ya, dalam Seksyen 506 Kanun Keseksaan karena menakutkan secara jenayah dan juga Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia itu 1998 penggunaan tidak kemudahan rangkaian atau perkhidmatan rangkaian, katanya dalam kenyataan itu. Ya, semalam juga Ketua Polis Negara Sani Abdullah Sani berkata pihak polis akan melakukan siasatan segera berhubung ugutan yang dibuat terhadap Tengku Maimun di media sosial. Ya, itulah dia, sahabat-sahabat semua. Dan hari ini, ya, kita mendengar perkabaran yang mana lelaki ini pun telah ditangkap, ya. Individu ini yang cuba, ya, untuk memberi ancaman ugutan akhirnya, ya, menerima pada, ya, apabila telah pun ditangkap pada malam semalam sekitar jam 11.45 malam begitu dan direman 4 hari untuk
untuk siasatan lanjut begitu. Jadi itulah dia sahabat-sahabat semua, bagaimana kita melihat hari ini ya, macai-macai, walan-walan, malaun-malaun semua tidak menggunakan akal fikiran ya, nampak seperti pemimpin UMNO mereka juga tidak waras sehingga sanggup ya memberikan kenyataan-kenyataan seperti ini ya. Sedangkan apa yang kita tahu, negara kita adalah negara yang dikenali mempunyai adab yang sangat tinggi, tetapi di zaman kerajaan UMNO Barisan Nasional bersama PAS ya, bersama dengan Bersatu, hari ini kita lihat berbagai perkara berlaku, berbagai perkara yang mengarut ya berlaku di dalam negara kita. Inilah sebabnya, inilah hikmahnya, inilah akibatnya atau karmanya apabila sebuah kerajaan yang dibentuk ya, didapati ya, mereka mendapat bukan karena rakyat, bukan karena mandat rakyat, tetapi mereka mendapatkan ini secara haram, secara tebuk atap ya. Itu pengakuan daripada Presiden PAS sendiri, dan kita percaya dengan cara seperti ini pastinya tidak punya berkat. Dan siapa yang terkesan, siapa yang terbeban, dan siapa yang menjadi mangsa kepada perkara ini adalah rakyat Marahain, kepada sistem kita, demokrasi, sistem kehakiman, dan sebagainya. Karena mereka sanggup melakukan apa saja demi untuk mencapai tujuan mereka, demi mencapai kononnya bos mereka tidak bersalah, sedangkan pada hakikatnya bos mereka telah pun didapati bersalah. Dan apa yang kita tahu hari ini, seperti yang selalu saya katakan, ini bukan perbicaraan, ini adalah rayuan untuk beliau tidak disabitkan bersalah pada kes SRC yang telah pun dijatuhkan hukuman penjara 12 tahun, sahabat-sahabat semua. Jadi ini bukanlah perbicaraan lagi, ini adalah pendengaran rayuan, yang mana dia telah pun sah dijatuhkan hukuman karena bersalah ya dalam penggubahan uang haram, salah guna kuasa, dan juga rasuah yang berlaku di sana. Ya, itulah dia. Jadi mereka masih menganggap ini masih perbicaraan ya. Mungkin mereka sangat keliru dengan kes SRC dan juga 1MDB. Untuk 1MDB ya, itu masih dalam proses perbicaraan ya. Jadi belum disahkan bersalah. Tapi untuk kes SRC itu adalah dua perkara yang berbeza. Satu telah pun disahkan bersalah, dijatuhkan hukuman, dan satu lagi itu sedang dalam perbicaraan. Yang tak tahulah apa nak jadi dengan negara ini. Bagi dunia ketawa melihat kita semua ya. Itulah yang terjadi sekarang ini pun sebenarnya ya. Negara kita sibuk diperkatakan bukan karena kita hebat, bukan karena kita memiliki pelaburan yang banyak yang masuk, tetapi karena kes-kes atau skandal-skandal yang sedang dibicarakan. Mahkamah kelihatan hari ini ya, UMNO dan mereka-mereka yang terlibat dalam kluster makan ini menjadikan seperti sarker. Mereka sanggup melakukan apa saja di hadapan melawan arahan daripada hakim-hakim. Ada yang tidak mau berhujah, sedangkan sudah diberikan masa untuk berhujah. Ada pula menyatakan mereka tidak diberikan pulang berhujah, kononnya malang hidupnya, sedangkan dia sendiri yang melakukan. Dan inilah akibat yang dia terpaksa terima. Inilah kesan daripada segala pengkhianatan, segala jenayah yang dilakukan. So, okay guys, sebelum kita mengundurkan diri seperti biasa, peribahasa mengatakan, sarapan kangkap 2 ton keinginan. Sekian, bye-bye.